surah Al-Fajr bahagian yang kedua iaitu bermula daripada ayat Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Sebelum itu kita baca sedikit a'udzubillahi minasyaitanir فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن واما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتاكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا اذا دكت الارض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وانى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي wadakhulijannati Alhamdulillah kita telah sampai ke bahagian yang terakhir dari surah Al Fajr ini Kalau kita imbas kembali sedikit daripada awal bahagian awal itu Allah Subhanahu taala telah bersumpah dengan waktu fajar iaitu waktu di mana adanya harapan-harapan sesuatu yang cerah sesuatu yang lebih baik dan juga Allah SWT telah menjelaskan tentang contoh-contoh beberapa kaum terdahulu yang yang melakukan uh, kerusakan di atas muka bumi seperti uh, Ad, Thamud dan juga Fir'aun. Jadi bahagian yang terakhir daripada surah ini Allah SWT menyentuh tentang sikap yang tidak yang seharusnya ada dan yang tidak seharusnya ada. Iaitu sikap-sikap yang tidak baik yang pernah di kata sikap-sikap yang di yang ada pada kaum-kaum yang ingkar pada Allah dahulu yang tidak sepatutnya ada pada kita hari ini. Jadi pada ayat yang saya bacakan tadi itu Allah SWT menyebutkan fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Adapun manusia itu apabila diuji oleh Tuhannya, dalam dua ayat ini Allah SWT menyatakan Senang dan susah itu adalah ujian Perkataannya ibtala Jadi Allah mengatakan Manusia itu apabila diuji dengan fa'akuramahu, Allah memberikan dia kemuliaan Seperti harta, kedudukan, kenikmatan dan dia kata, Fayaqul Rabbi ahanan. Dia kata, Tuhan memuliakan aku dan wa amma idza dan apabila dia diuji pula faqadar alaihi rizquhu apabila dia diuji dikurangkan sedikit rezekinya mungkin apa yang diinginkan itu tidak sampai tapi kurang sedikit ataupun ada kekurangan-kekurangan yang lain seperti mungkin adanya kematian adanya kekurangan ada kehilangan dan sebagainya dia kata fa yaqulu rabbi ahanan telah menghinakan aku jadi Allah menegur kita bahawa tidak seharusnya sikap kita ataupun keimanan kita itu bergantung kepada adanya nikmat yang banyak kita kata Tuhan telah muliakan kita. Kalau kita ada ujian ataupun ada sesuatu yang kurang kita kata Tuhan telah tidak suka kepada kita. Jadi Allah ingin membetulkan tidak haruslah sikap kita seperti sedemikian rupa. Malahan kita harus apabila mendapat nikmat Allah kita bersyukur dan apabila kita mendapat sesuatu ujian kita bersabar. Ini bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Hadisnya uh, hampir sama Inna amra bagi setiap orang beriman itu adalah uh, antara hadisnya yang sama dengan ayat ini Allah sembahang mengatakan ajaban لامر المؤمن ان امره كله له خير اذا وليس ذلك لاحد الا المؤمن اذا اصابته سراء شكر فكان خيرا له وان كان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له حديث رواه مسلم قال حديث النبي صلى الله عليه وسلم mengatakan bahwa Orang mukmin itu agak uh, sesuatu yang menakjubkan hal ehwal seorang mukmin tadi. Apa sahaja yang berlaku baginya semua baik. Apabila dia menerima sesuatu kebaikan, kesenangan dia bersyukur, maka itu baik baginya. Dan apabila dia menghadapi sesuatu ujian, kesusahan dia bersabar, maka itulah baik. Itu suatu kebaikan baginya dan dalam hadis itu Rasulullah mengatakan tidak ada sesuatu yang lebih baik daripada keadaan seorang mukmin itu ketika dia menerima kebaikan dan menerima sesuatu ujian. Jadi itulah sikap yang seharusnya yang kita anuti ataupun kita harus ada berbanding dengan kalau kita dapat nikmat kita rasa Allah sayang kita kita lupa diri. Ini juga berlaku kepada ulama terdahulu tadi seperti yang kita sebutkan pada pertemuan yang lalu iaitu Firaun sebagai contoh dia menerima banyak nikmat Allah hingga dilupa hingga dirasakan bahawa dialah Tuhan ataupun nikmat-nikmat yang banyak yang Allah berikan kita seharusnya tidak melalaikan kita daripada mengingati Allah daripada mensyukuri nikmatnya dan terus beribadat kepada Allah. Pada ayat seterusnya kalau kita lihat apabila telah Allah uh, sebutkan tadi Allah mengatakan kalla bal al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma jadi ini teguran yang seterusnya maknanya tidak seharusnya kita bersikap seperti itu Allah kata antara sebab mengapa seseorang itu Tadi Allah mengatakan tidak termasuk dalam kategori yang diterima kerana mereka tidak tidak memuliakan anak yatim. Maksudnya ada harta yang banyak tapi tidak sedikit pun diberikan ataupun membantu anak yatim. Ataupun memang ada harta anak yatim yang dijaganya tetapi tidak dipenuhi hak-hak mereka. Kemudian perkara kedua Allah kata dan kamu tidak menganjurkan memberi makan kepada orang yang miskin. Ini ada kaitan dengan surah yang lalu iaitu surah Al-Balad di mana Allah SWT menyuruh kita untuk bersusah-susah membantu melakukan kebaikan iaitu memberikan makan kepada uh, au miskinan dha orang miskin yang berhabuk iaitu kerana tidak ada rumah tinggal di lantai maka ada habuk disebutkan jadi Allah menyebutkan di sini bahkan Orang yang tadi menerima nikmat tetapi tidak mensyukuri akan Allah tadi Dia tidak terlupa memberikan makan kepada orang yang kelaparan Selain daripada itu sikap yang Allah tegur juga ialah Dan kamu memakan harta pusaka dengan cara menghimpun Dan kamu mencintai harta benda dengan kecintaan yang banyak Maknanya berlebihan Tidak salah kita Kita uh, mencari harta kekayaan dunia untuk kesenangan hidup di dunia dan juga untuk kesenangan hidup di akhirat. Yang salahnya adalah kita menghimpun, menghimpunkan harta kemudian kita lalai dengan harta tersebut dan cinta terlalu tinggi dengan harta tersebut sampai tidak lagi memerhatikan apa yang halal, apa yang haram, apa yang baik, apa yang tidak baik kerana terlalu cintakan. Itulah yang disentuh di sini seperti mana yang berlaku pada umat terdahulu yang telah disebutkan di awal surah ini contohnya Firaun kaum Ad dan kaum Samud jadi apakah kesan daripada sikap yang disebut demikian tadi maka potongan ayat yang terakhir iaitu ada dua iaitu Allah Subhanahu menyebutkan tentang orang yang taat kepada perintah Allah dan melakukan perkara-perkara yang sepatutnya itu apakah keadaannya dan apakah keadaan ataupun kesudahan orang yang melakukan perkara-perkara yang dilarang yang melupakan akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan apakah pengakhiran mereka Jadi pada ayat yang seterusnya kan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggambarkan hari kiamat nanti كلا اذا دكت الارض دك دك وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وان له الذكرى يعني بلا بلعكونه hari kiamat nanti maknanya apabila بومي ini dipukul ataupun dihentam dengan hentaman yang besar kita tahu bahwa nanti bila hari kiamat bukit gunung ganang semua akan hancur haba amanthura berterbangan ada banyaklah kan fayadhruha qa'an safsafa dia akan jadi seperti padang jarak padang tekukur dan tidak ada tinggi rendah lagi janilah yang akan berlaku nanti di hari akhirat sebelum hari kiamat sebelum Allah bangkitkan semula manusia banyaklah ayat-ayat yang menggambarkan keadaan hari kiamat pada masa tersebut nanti dan Allah SWT kata, Dan datanglah Tuhanmu sedangkan malaikat dalam keadaan berbaris-baris. Jadi kedatangan Tuhan itu dengan selayaknya, maknanya apa yang mulia bagi Allah, ada mengatakan datanglah perintah Tuhan pada hari tersebut, mulalah untuk uh, mengadili siapakah yang melakukan kebaikan dan siapakah yang melakukan keburukan semasa hidupnya di dunia. Dan, berbaris malaikat-malaikat ini menunjukkan bahawa Allah akan uh, mula menjalankan ataupun uh, pengadilan akan ber, bermula kan itu maksud ketika berbaris malaikat-malaikat tadi dan uh, wajib dan pada hari tersebut juga ditunjukkan tentang neraka jahanam keadaan kedahsyatan neraka wajib yaumidzin bi jahannam iaitu untuk mengingatkan manusia apa yang Uh, mereka lupa. Jadi dulu kalau di dunia kita tidak percaya akan yang ada hari kiamat, tidak percaya akan adanya neraka dan syurga, maka hari tersebut ditunjukkan di depan mata. Maksudnya dah tidak ada lagi uh, peluang untuk kita beramal lagi. Dan ini dah depan mata. Jadi ditunjukkan. Jadi apakah keadaan orang yang engkar tadi? Dia akan mengatakan, Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati. Alangkah alangkah sedihnya alangkah celakanya keadaanku kalaulah dapat aku melakukan ataupun mengkedepankan amal baikku tadi মানে melakukan amal baik ketika di dunia lagi মানে ini gambaran percakapan orang apabila lihat nanti malaikat dah apa dalam keadaan tersusun di adanya azab api neraka dah nampak jadi dikatakan alangkah celakanya hidupku. Kenapakah dulu tidak sempat aku melakukan kebaikan. Mana maka seterusnya Allah menyebutkan Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idzin la yu'adzibu 'adzabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Dan pada hari tersebut nanti tidak ada azab yang lebih besar daripada azab Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada suatu pun yang perjanjian seperti yang perjanjian yang Allah sebutkan ini. Maksudnya kalau kita nak menyesal, kalau kita nak sedar hendaklah sedar sekarang ini masa kita masih hidup. Jadi ada masa untuk kita bertaubat kepada Allah, ada masa kita nak melakukan amal-amal saleh, melakukan kewajipan-kewajipan yang Allah tetapkan kepada kita. Karena nanti di akhir sekali Allah akan orang yang yakin percaya akan Allah Subhanahu taala melakukan amal ibadah banyak zikir kepada Allah Allah akan memanggilnya ya ayyatuhan nafsul mutmainna wahai jiwa-jiwa yang tenang dan tafsir jiwa tenang itu orang yang di dalam dunia ini banyak mengati Allah banyak melakukan amal ibadah sehingga tenang hatinya tidak lupa akan adanya hari akhirat melakukan amal-amal saleh maka mereka itulah nanti dipanggil oleh Allah dengan panggilan yang sedemikian rupa tetapi orang yang ingkar tadi sebelum kita sampai di akhir itu ia uh, disebutkan mereka ini kan ya uh, qul yuthiq wa ahad ya ayyatuhan nafsu kan yani, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhil la yu'adhibu 'adzabahu ahad wa la yuthiq wa ahad jadi dan akhirnya ya ayyatuhan nafsul mutmainnah wahai jiwa Allah memanggil wahai jiwa yang tenang ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki kembalilah kamu kepada tuhanmu jadi Allah panggil marilah kepadaku kan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati masuklah dalam kalangan hamba-hambaku dan masuk masukkanlah masuklah dalam syurgaku yaitu dalam keadaan radiyatan mardiyah orang itu sendiri redha dan Allah juga meredai akan kehadiran ataupun kemasukannya ke dalam syurga. Jadi itulah sesuatu sedikit pelajaran daripada akhir surah Al-Fajr ini. Jadi yang untuk kita jadikan sebagai panduan, kalaulah kehidupan kita di dunia ini baik, insya Allah akan baiklah nanti kepulangan kita di akhirat nanti. Sekiranya kehidupan kita di dunia ini masih lagi tidak mentaati perintah Allah, melanggar, ingkar akan perintah-perintah Allah, masih ada masa untuk kita bertaubat kepada Allah kan Mas, kerana selagi mana nafas ini masih apa kita dapat menafas masih ada peluang untuk kita bertaubat dan kembali kepada Allah SWT. jangan sampai nanti di akhirat barulah kita menyesal kalau nak menyesal menyesallah di dalam kehidupan dunia sekarang ini saya kira itu adalah uh, antara pelajaran yang boleh kita ambil daripada bahagian terakhir daripada soal Fajr ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan kita bertemu dalam kesempatan yang akan datang. Kita akhiri dengan tasbih kafara dan suratul asr. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta asafur kawatubu ilik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asr. Inna l-insana l-fi khusr illa amanu wa amlu salihat wa tawasub al-haqqi wa tawasub al-sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.